Macam mana perasaan Akif sekejap baru beli Rolls Royce kat Akif? For your wedding present, bro. Okay, so sekarang kita nak bawa pengantin jalan-jalan. Adik pun nak ikut. Ada. Masalahnya kita beli minyak dah nak habis. Macam mana perasaan Akif sekejap baru beli Rolls Royce kat Akif? For your wedding present, bro. Okay, so sekarang kita nak bawa pengantin jalan-jalan. Adik pun nak ikut. Ada. Masalahnya kita beli minyak dah nak habis.